Habis cerah. Kenapa Setiap kali orang tanya habis cerah wireless mechanical gaming keyboard bawah RM200 Malaysia, mesti habis cerah recommend beli Royal Clutch RK71. Tak ada keyboard lain ke habis cerah? Saya ni jenis tak boleh pakai benda yang sama dengan kawan-kawan. Alergi kot. Walaupun dialog tadi saya buat sendiri, but yes, saya dalam video kali ni actually saya nak perkenalkan kepada anda satu wireless mechanical gaming keyboard alternatif bawah RM200 Malaysia selain dari Royal Clutch RK71. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak perkenalkan kepada anda Red Dragon Deimos. Bunyi dia macam Syaitanir Rajim kan. Dia punya model ialah K599. Harga dia RM168 Malaysia. Ini adalah dual mode wireless mechanical gaming keyboard, and sebagai kesimpulan memang berbaloi untuk anda beli. Cuma kalau anda nak tahu dengan lebih detail tentang keyboard ni, apa yang lebih, apa yang kurang, anda kena tonton video ni sampai habis. But yes, kalau anda berminat untuk beli keyboard ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Tak apa berlengah lagi, anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okay guys, first sekali dari segi physical dan design. Untuk makluman anda, Red Dragon Deimos K599 Dual Mode RGB Mechanical Keyboard ni ialah 70% keyboard. Dia ada 70 button. Lebih kurang sama lah dengan Royal Clutch RK71. That's why comparison ni apple to apple. Dia kecil but anda tak hilang button-button penting macam arrow key tu. Cuma still button untuk 1, 2, 3, 4, 5 sampai sama dengan tu dia berkongsi dengan FN button, F1, F2, F12 macam tu lah. Then dekat sesetengah key, Red Dragon bagi kepada kita extra feature macam media key, but dia berkongsi dengan button-button sedia ada. Macam contoh Z tu, button Z dia berkongsi dengan volume up, lepas tu button X dengan volume down dan seterusnya. Anda boleh check sendiri. Dari segi design pula, actually tak ada benda yang saya boleh highlight kepada anda sebab keyboard ni memang compact. Cuma ada logo naga Red Dragon lah. Then dia punya keycap tu bentuk petak-petak jenis see-through, so LED memang nampak dengan jelas. Sebut tentang LED, actually keyboard ni dia jenis floating and sepatutnya cahaya dia terang benderang kan. Tapi disebabkan dia ada frame dekat tepi, so LED ataupun lampu dia tak spoil keluar. Dia tak terang, but saya memang suka yang macam ni, nampak redup-redup gitu. LED dia ni jenis perky RGB, so kita boleh tukar kepada beberapa pilihan efek yang mana saya akan tunjuk pada akhir video nanti. Anda boleh main dengan tekan FN button, lepas tu pilih navigation button. Ada 6 mode LED, lepas tu kita boleh control juga dia punya brightness, dia punya speed and dia punya rotation. Kemudian tentang build quality. Keyboard ni mostly dari plastik, tapi disebabkan dia compact, susah untuk kita bend dia. Cuma build quality keycap dia bagi saya so-so sangat. Saya cuba tekan kuat-kuat, dia tak pecah ataupun dia tak retak. Tapi kalau anda pegang, anda akan dapatlah maksud saya yang ini adalah satu keycap yang murah. Tentang switch pula, anda boleh pilih nak beli blue switch ataupun red switch. Yang saya review ni guna red switch dari Red Dragon sendiri. Keyboard ni jenis hot swappable, so in future kalau anda nak tukar kepada switch lain ataupun anda nak mode dia, anda nak loop, tak ada masalah. Ini typing test guna Red Dragon Deimos K599 Red Switch. Okey. Saya tak nak komen apa-apa tentang bunyi typing experience dekat Red Dragon Deimos K599 Red Switch ni. Cuma saya nak kongsikan dengan anda typing experience dekat keyboard ni. Macam anda sedia maklum, Red Switch ni tak kisahlah apa-apa brand, perangai dia mesti linear.
tak clicky and tak tactile. And biasanya dia punya actuation force tu tak tinggi, dia tak berat sangat, sekitar 40G hingga 55G sahaja. Dia takkan pergi lebih dari 60G lah. So saya, disebabkan bila saya tekan tu, saya dapat rasa dia macam berat sikit compare dengan kebanyakan red switch yang lain. Saya buka website dia, saya cari data berapakah actuation force untuk Red Dragon red switch ni, tapi sayangnya saya tak jumpa. That's why saya hanya mampu kongsikan dengan anda pengalaman personal sahaja. So kalau anda sukakan satu keyboard yang kita kata typing dia ringan sikit ataupun standard red switch, ini tak sesuai untuk anda. And ada satu benda yang bermain-main, berlegar-legar dalam kepala saya. Kalau red switch dia ni dah pun berat macam ni, macam mana dengan dia punya blue switch? Mesti lagi berat punya. Okey, yang dua terakhir tentang keyboard ni ialah dari segi sambungan dia, connection dia. Untuk pengetahuan anda, Red Dragon Deimos K599 ni jenis dual mode. Anda boleh connect menggunakan kabel USB-C ke USB-A yang dia bekalkan kepada kita, ataupun anda boleh connect menggunakan wireless 2.4 GHz. Satu benda yang buat saya rasa wow bila saya test wireless keyboard ni ialah bila kita turn on keyboard ni tapi kita tak cucuk wireless adapter, keyboard ni tak akan berfungsi. Dia macam turn off, bateri ataupun semua tak berjalan lah. Bila kita cucuk je, terus LED dia akan menyala. Dan katakan anda sedang guna keyboard ni, anda guna syok-syok, tiba-tiba datang anak ataupun adik ataupun anak saudara anda, dia cabut dongle dari laptop ataupun PC, and ketika tu automatically, instantly keyboard ni dia akan automatic cut off lah. Dengan cara tu bateri untuk keyboard ni tahan lagi lama. Sebut tentang bateri ni, sorry to say saya tak sempat nak ukur bateri dia secara spesifik. Saya just mampu kongsikan dengan anda, kalau ikut kepada website dia, bateri ni kalau anda turn off dia punya LED mampu tahan sampai 30 jam. Kalau anda turn on, kalau anda turn off dia punya LED, dia mampu tahan sampai 60 jam. Kalau anda turn on dia punya LED, dia mampu tahan 30 jam lah. Sebagai kesimpulan, untuk Red Dragon Deimos K599 Dual Mode RGB Mechanical Keyboard ni, dia macam saya bagi tahu time intro lah, sangat-sangat berbaloi untuk anda beli. Tapi dia kalah sikit dengan Royal Clutch RK71 dari segi connection dia. RK71 dia ada 3 mode connection. Anda boleh connect menggunakan wired, wireless dan juga Bluetooth. Tapi untuk Red Dragon Deimos ni, wired dan juga wireless sahaja. Kalau anda tak nak guna Bluetooth, anda better beli yang ni sebab dia jimat RM20. RM20 tu anda boleh pergi dekat Samurai Yakiniku, tambah RM5 anda boleh makan buffet Yakiniku dekat Bangi tu. So, itu saja dari saya. Kalau anda berminat untuk beli keyboard ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Itu saja dari saya. Itu. Anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.